Baik, saudara, seterusnya kita ke Bumi Kenyalang. Sarawak akan ada kilang pembuatan grafit yang pertama di Bintulu. Itu antara paparan berita dari Sarawak petang ini. Langsung saja bersama Vanessa Mering di Kuching. Silakan, V. Ya, terima kasih Zahira. Pembinaan kilang pembuatan grafit bernilai $1.5 bilion yang menggunakan tenaga bahan api nitrogen di dalam enjin kereta akan dibangunkan oleh Sarawak di Bintulu. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, dengan kestabilan ekonomi Sarawak dapat menarik pelabur asing sekaligus menjadikan pembinaan kilang grafit ini yang pertama di Asia Tenggara. Membangunkan satu produk yang hanya ada di Sarawak untuk kawasan Southeast Asia ini, iaitu pengeluaran grafit yang ini digunakan dalam enjin fuel cell yang menggunakan hidrogen. Beliau berkata demikian pada majlis rumah terbuka PDP di Dewan Suara Bintulu. Dalam pada itu, beliau menambah sistem transit aliran autonomi ART akan dibina di Bintulu selepas yang pertama siap di Kuching. Ia merupakan pelaburan yang besar dan ia akan menghubungkan pengangkutan awam dari Bintulu ke Semalaju. Memandangkan Taman Perindustrian Semalaju dan Zon Perindustrian Kidurong akan menyaksikan peningkatan tenaga kerja yang ketara kepada kira-kira 6,000 peluang pekerjaan. Sementara itu, Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari memberitahu Sarawak harus menjadi negeri yang lebih kukuh di Malaysia untuk 50 tahun akan datang, berlandaskan ke arah ekonomi hijau serta disokong pemimpin muda bakal melonjakkan ekonomi negeri pada masa akan datang. Pemimpin muda harus mempersiapkan diri selaras dengan agenda ekonomi pada masa kini dan bergerak ke hadapan dalam persekitaran baru. Dasar parti juga perlu diselaraskan untuk memenuhi masa depan memandangkan aspirasi generasi muda yang berbeza. Dato' Patinggi Abang Johari turut menegaskan tiada ruang politik memecah belahkan di Sarawak kerana ia menyebabkan perpecahan di kalangan rakyat. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Sambutan Tahun Baru Cina, Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP bersempena ulang tahun ke-65 SUPP di Sibu. Sarawak akan terus memperkukuh hubungan diplomatik dengan pemimpin baharu Republik Indonesia bagi manfaat bersama. Timbalan Premier Dato' Amarawan Tengali Hassan berkata ia meliputi pelbagai sektor yang berpotensi khususnya membangunkan sempadan Sarawak Indonesia. Antaranya, Long Bawan di Bak Kelalan yang wajar dibangunkan untuk memenuhi keperluan trafik perdagangan masa depan antara Sarawak dan Kalimantan. Mempunyai hubungan yang rapat, ya, tentu saja antara kerajaan dengan kerajaan, tetapi dengan rakyat, dengan rakyat itu sendiri. Bagi kita di kawasan utara ini, kita bersempadan berkelalan itu dengan Long apa? Long Bawan. Dan itu adalah satu kawasan yang mempunyai potensi untuk kita bangunkan, untuk border trade, maybe for joint border develop. Beliau berkata di terusan lawas ketika diminta mengulas mengenai pilihan raya umum Indonesia pemilu yang sedang berlangsung di Indonesia. Jelasnya, daerah lawas mendapat manfaat daripada pemindahan ibu kota Indonesia ke Nusantara di Kalimantan. Dalam perkembangan lain, Dato' Amar Awang Tengah berkata Pekan Terusan bakal dibangunkan semula melalui pelan pembangunan semula Pekan Terusan yang bermula Mac ini. Ia akan dilengkapi pembinaan pejabat, kuartus kerajaan, bangunan komersial dan anjung usahawan. Untuk mengambil kira pelaksanaan Northern Coastal Highway yang insya Allah akan dilaksanakan
dilaksanakan dalam tahun ini. Dan pelan pembangunan semula perkantusan ini dibuat sejajar dengan apa yang hendak kita laksanakan, iaitu Northern Coastal Highway itu. Ia mengandungi beberapa komponen. Yang pertama yang kita nak laksanakan ialah penggunaan pejabat daerah kecil perusahaan. Kedua ialah anjung usahawan. Projek itu akan dibiayai oleh kerajaan negeri dan turut melibatkan pihak swasta. Pelan pembangunan itu bakal mengubah lanskap pembangunan daerah kecil Terusan yang juga merupakan laluan transit utama bagi pengunjung dari negara Brunei. Agensi Pembangunan Bahagian Betong BDDA menerusi pelbagai strategi dan program seiring dengan strategi pembangunan pasca COVID-19 Sarawak 2030 dijangka akan menyaksikan pendapatan serta taraf hidup rakyat yang lebih tinggi pada masa akan datang. Berucap dalam satu majlis bersama penyawat awam di bahagian Betong, Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Sugah Mbas memberitahu bahagian Betong mempunyai pembangunan infrastruktur yang komprehensif seperti rangkaian jalan raya dan liputan bekalan air serta elektrik yang hampir siap sepenuhnya. Jelasnya perkara tersebut adalah hasil daripada inisiatif pemimpin terdahulu seperti bekas Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Datuk Patinggi Alfred Jabu Numpang, dan ia perlu dilengkapkan dengan pembangunan program dan aktiviti ekonomi untuk menjana pendapatan penduduk setempat. Beliau juga adun Bukit Saban merangkap pengerusi BDDA juga memberitahu banyak peluang disediakan, malah BDDA kini sedang memperkenalkan amalan pertanian tepat seperti fertigasi dan lain-lain lagi ke arah mentransformasikan Betong sebagai sebuah hub makanan serantau khususnya melalui dua taman agro di Bebuling serta Lubuk Temang. Tambahnya, pihaknya telah mengenal pasti tapak-tapak yang sesuai bagi projek pembinaan pusat hemodialisis di Sepauh, Kabung dan Bladin dengan peruntukan RM5 juta untuk setiap lokasi dan dijangka siap sepenuhnya menjelang penghujung tahun ini. Peniaga makanan di Bandaraya Kuching diingatkan supaya meningkatkan tahap kebersihan pada bulan Ramadan akan datang. Timbalan Menteri Utiliti dan Komunikasi, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, faktor kebersihan adalah penting bagi menjamin keselamatan pengguna. Beliau juga mahu setiap peniaga menyusun atur kawasan jualan dengan kemas dan teratur di kawasan yang strategik. Tempat itu tidak menghalang laluan trafik. Ini paling penting, kerana sebagian daripada kawasan BKU kita dapati pada tahun lepas, pihak mereka meletakkan tempat jualan ini berhampiran dengan jalan raya, dan kadang-kadangnya pihak yang membeli hanya berhenti tepi jalan dan menjadi gangguan pada laluan trafik di kawasan tersebut. Datuk Dr. Abdul Rahman bercakap kepada media selepas majlis perasmian Kuching Car Free Day di Tugu Pahlawan, Kuching. Pada program itu, orang ramai turut disajikan dengan tarian singa dan paluan kompang bersempena sambutan Tahun Baharu Cina, manakala sekumpulan pelari dinamakan Geng Subuh melakukan larian sejauh 14 kilometer. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU berhasrat untuk menghidupkan semula suasana di Lebuh Wayang Kuching sebagai satu lagi lokasi tarikan pengunjung ke bandaraya ini. Datuk Bandar DBKU Hilmi Osman berkata, perancangan tersebut meliputi pengubahsuaian beberapa lanskap namun masih mengekalkan identiti asal kawasan tersebut. We want to have some what they call heritage trail, you know, where it goes to and so forth. It will be incorporated in our write up later. Antara yang akan dinaik taraf adalah laluan pejalan kaki dan tapak gerai untuk peniaga, terutamanya untuk memberi keselesaan para peniaga pasar malam. Hilmi berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri program Pracap Gome dan sesi menyalakan lampu tanglung di Taman Wayang Lebuh Wayang Kuching. Tambahnya lagi, DBKU juga dalam perancangan untuk membangunkan beberapa deretan bangunan dan menaik taraf kedai lama yang memaparkan pelbagai sejarah yang meliputi Lebuh India, Lebuh Kapenter dan beberapa kawasan bazar utama. Pada program tersebut, beliau turut bersama pemimpin komuniti Cina memberikan ampau dan limau kepada orang ramai yang melalui kawasan itu bagi memeriahkan lagi suasana sambutan Tahun Baharu Cina. Tiga daripada empat pusat pemindahan sementara PPS yang beroperasi di Sarawak telah ditutup pada hari ini setakat pukul 2 petang.
Berdasarkan laporan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JBPN, 3 PPS di bahagian Kuching yang dibuka sejak 16 Februari berikutan bencana banjir di Dewan Arpiang Kampung Sinar Budi, Dewan Masyarakat Setapok dan Dewan Serbaguna Taman Malihah telah ditutup antara pukul 1 hingga 1.30 minit tengah hari tadi. Kesemua 413 orang mangsa daripada 107 isi keluarga kembali ke kediaman masing-masing di Kampung Sinar Budi Baru, Kampung Desa Wiraria dan Taman Malihah Fasa 1. Namun, PPS Balai Raya Kampung Asyakirin di bahagian Bintulu yang dibuka sejak 18 Januari lalu masih kekal beroperasi dan kini menempatkan seramai 16 orang mangsa daripada 5 buah isi rumah yang terjejas akibat bencana ribut. Perkongsian itu tadi mengakhiri perkembangan berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Kembali ke Angkasa Puri untuk berita seterusnya bersama Zahira. Silakan Zahira. Baik, terima kasih, V.